So macam you cakap, kalau you nampak macam ada headline Penawar Ajaib Boleh Menyembuhkan Segala Penyakit <laughs> yeah, asyik, It's, it's yeah, totally no, wrong no. kan yeah. So hi everyone, kembali kita dalam satu lagi episod Puberty with Dignity. So today kita ada Darwish dan juga Malaika. Say hi. Hello, Hello everyone. Hello. <laughs> okay. So today we're going to discuss about a very important topic which is bagaimana kita nak pastikan maklumat yang kita jumpa dekat internet itu adalah betul dan juga sahih. Sebab benda ini adalah something that we um, go through every day, correct? Yes. So um, how are you guys? Are you guys ready? Yes. I ready to? Um, ready. Okay, so, so as you guys know, kita tahu kan, so maklumat ni ada di hujung jari kita, at the tip of our fingers. Tapi macam mana kita nak tahu sebenarnya maklumat itu betul dan boleh dipercayai? Darwish, boleh tak you bagi tahu saya maksud um, sumber yang boleh dipercayai ataupun trusted sources? Mm. Okay, eh? okay. I rasa maksud sumber yang boleh dipercayai itu macam tempat yang kita tahu Memang ada fakta yang betul Like misalnya laman web rasmi atau orang yang memang pakar dalam bidang itu Contohnya kalau nak tahu pasal kesihatan Kita boleh cari maklumat dekat laman web semacam kesihatan Ataupun dekat hospital Betul Kalau kita nak tahu pasal benda yang penting Macam berita atau health issues Kita kena make sure information tu datang dari tempat yang sah Bukan dari sumber yang kita pun tak sure macam I pernah baca artikel dalam blog yang ada cakap miracle medicine for a disease yeah. Tapi obviously bila I fikir balik Macam tak logik lah pula kan yeah, Right so thank you so much Darwish and juga Malaika I feel like you guys definitely know the actual definition of trusted sources yes. And that's a very good contoh Contoh kalau you nak cari maklumat pasal kesihatan Takkan you cari dekat kementerian pelancongan lah? Yeah, exactly, yeah. like uh, And yeah. also betul macam Malaika cakap If you see something with a headline that's too extravagant yeah. Obviously itu salah itu adalah satu petanda yang it is not a maklumat yang kita boleh percaya right so sekarang kita dah tahu petanda dia yeah. jom kita bincangkan tentang macam mana cara-cara untuk kita kenal pasti sesuatu maklumat itu boleh dipercayai ataupun tidak so Malaika, Do you have any ideas on how to do this for me i akan tengok siapa yang tulis artikel tu kalau dia datang from an organisation yang I tahu atau university, I would feel more confident. Other than that, I akan tengok lah kalau ada source lain yang ada sekali dengan artikel tu. Kalau tak ada langsung bukti atau sumber yang sah, then I akan be a bit more cautious. Hmm, that's right, Malika. I juga akan periksa kalau artikel itu ada sumber yang jelas atau pakai yang hubungi atau beri penjelasan kalau ada tajuk yang macam sesuatu yang luar biasa atau maklumat yang susah nak percaya yeah. saya rasa kita mesti berhati-hatilah and check the facts alright good job so those are great examples you kena check fakta-fakta tu sebelum you share or you percayakan benda tu so macam you cakap kalau you nampak macam ada headline penawar ajaib boleh menyembuhkan segala penyakit yeah, as, you yeah. as you it's yeah, no. totally wrong yeah. kan yeah. so basically kadang-kadang petanda um, macam you know pahit tu like I said it's a sign that it is not correct and or accurate so basically juga ini juga adalah cara the content creators nak cuba attract more viewers to their content okay so another question is kenapa kita perlu pastikan maklumat itu betul Darish you have any ideas hmm, kalau kita tak pastikan maklumat itu betul hmm. kita boleh salah faham ataupun confuse. Kalau kita kongsi maklumat yang salah Orang lain boleh percaya dan jadi risau pasal benda yang tak betul lah Saya pernah nampak ada orang share gambar palsu atau cerita yang confusing Lepas tu nanti ramai pula yang agak panik Ya, yeah, actually saya pun pernah tengok kat social media Ada orang barangkan berita pasal something yang menakutkan lah Macam kes penyakit baru di Malaysia Lepas tu, ramai orang juga risau hmm. Tapi sebenarnya itu cuma berita palsu lah yang tidak disahkan Yes, okay so like you said Betul, menyebabkan maklumat yang salah ataupun berita yang palsu Hanya boleh menyebabkan panik ataupun ketakutan Contoh macam kita punya kes COVID-19 hari tu Nasibat itu betul But evidently Semua orang takut Bila kita dengar Pasal berita itu yeah, Betul yeah, tak? Betul, betul. So bila kita dengar Pasal berita palsu hanya hanyalah Membuang masa Bagi kita Dan juga the viewers yes. Alright So Do you guys Can you guys share with me Apa-apa pengalaman Yang korang pernah uh, Bila korang Dupa berita yang palsu itu Dan juga macam mana Korang selesaikan masalah tersebut I pernahlah Baca dalam social media Ada orang pun cerita Tentang penawar ajaib Untuk semua kata mak. Tapi like I rasa macam tak logik lah Jadi I Ask my mom And my mom kata Itu bukan fakta yang sah Dan kami cari semua lain Untuk pastikan kebenarannya Memang betul Tapi Itu semua rumours je Oh For me I pernah nampak a video online about something weird that happened in my own school. Tapi bila I baca the headline, it sounded macam like too over lah pula kan? So I tanya lah my teacher and rupanya tu cuma rumours yang orang lain buat. Lepas tu, I pun lah bagi tahu semua kawan-kawan saya so that diorang tak senang percaya apa diorang nampak dekat internet. Okay, so honestly, mess obviously korang memang gempak Ah, ha, tempat bapak-bapak pulang kan? So basically, so you guys dah tahu bila you nampak maklumat tu tidak sah ataupun macam ragu-ragu mm -hmm. First thing is to ask your parents yes. or anyone yang you, you percaya It can be your teachers, your counsellors, anyone Ya, yes. yeah. so don't be alone don't on this lah And macam Malaika cakap, benda next yang you boleh buat is to verify maklumat tu betul ataupun tidak mm -hmm. ha. And also, lagi like, satu you cakap, you cerita balik dekat kawan-kawannya kan? Jangan, yeah. jangan percaya benda ni. Ya, ya, yeah, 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 yeah. yeah. okay. <laughs> So, that's one thing that we need to remind ourselves with. Well. When you see something on the internet, take everything with a pinch of salt. Salt, so. so, so, garam. Ya, so, garam. Ya, boleh. Okay. So, basically, it's everything you, bila you baca semua benda tu, verify first, jangan percaya bulat-bulat. Okay? So, kita datang kepada macam mana kita nak kongsi beberapa tips mudah untuk memastikan maklumat itu betul. Hmm. Firstly, kita kena make sure those informations come from a trusted source macam official portal website atau organisasi yang kita percaya. Secondly, kalau kita rasa ragu-ragu, tanya orang dewasa yang kita boleh percayalah seperti ibu bapa ataupun guru-guru. Right, dan yang ketiga, ingat tak salah untuk bertanya dan mengesahkan maklumat tersebut sebelum kita percaya ataupun kita start kongsi kepada orang lain. Jangan terlalu mudah percaya. Yes, Do not be fooled by the flashy headlines. Alright, so terima kasih Darwish dan juga Malaika kerana berkongsi tips dan juga pengalaman yang sangat berguna. Kepada viewers kita, uh, terima kasih kerana tuning in on our podcast Puberty with Dignity. Teach. Uh, nanti kita akan jumpa lagi dan berbincang tentang topik yang lebih banyak dan bermanfaat kepada semua. Betul, betul. Thank you guys again and till we meet again next time. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.